point tu beli tu beli memang senang. Tapi satu skill je satu je lah kalau kau nak buat challenge yang apa nak buat trofi yang apa tak buka box tu dia tak kisah, dia ada satu trofi kau tak boleh buka box item langsung daripada mula sampai habis. Dia dah tak buka box mana kau pakai infinite weapon je lah. Tak boleh. Kau kena buka box. Kau beli. Kau kena buka box juga. Nak kena buka box juga. Oh, oh weapon starting ke? Ya tak ya. Starting kau pistol lah. Kena buka juga. So, kau itu memang kena start. Daripada mula sampai habis, pergi lah. Kau boleh je. Masuk sistem dapat assault rifle. Kau pakai, oish. Dah buka puasa boleh cakap fuck. Fuck! HQ is great. Baru siang mahal nak tanya. Cover me, Buji. Yup. Enemy at the center. Ni batch ramah nak petang tadi eh. Kena dengan anak aku 5% aku. HQ secure. Hold out. Angis. We've got a UAV on station. We're in the lead. Second level lah. Bumbung. Macam aku cakap engkau tu Barret punya build cakap engkau tu. Itu saja. Itu saja lah. Haa, itu je. 1, 2. Aku sekarang main ni hari isteri tu aku main mati kena rebuk ni aku punya claymore. Okay, no one. Apa? Nak cari item. Oh shit! Aku terbaik! Udah terbakar kawan. Udah kawan dah terbakar. Kita dapat lho, 60. Dapat lho, 60. Yeah! Yes! Come on. Mana depan ni? Alpha. Assessment area player. Get to the new HQ. No. Oi, Charlie. Dia memang dia tukar habis-habisan tu. Every map dia tukar. Hey, belakang ada cruise missile away. Ish. Kat atas smoke stack ada orang ah. Ada lagi tak? Uji? Dapat? Ada lagi atas smoke stack ada orang. Ada lagi kot. Atas ni. Lalu daripada atas. Alright, dia tiada HQ already. Enemy at the smoke stack. Masuk. Kacau. Ada dah HQ contested. Oh shit. Siapa dekat sebelah tu sebelah kanan ada orang. Relax. Dia tak akan dapat. Chill. Atas. The test. Alah belakang. Enemy UAV overhead. Okay, dia baru dekat Alpha. Enemy care package. Reloading. Calling extract container. Go. Shoot. Oh shit. Second floor. Tengah tingkap tu. Alpha tingkap. Shit tarik. Okay, house cleaning. HQ is free, get a move on. Enemy on the HQ, get over there. Taken the HQ. Cepat betul. Dia nanti dekat clear, office. Clear. Go. Seorang dekat bawah. Ada dah clear bawah. Dah. Masuk. Dah habis lah. Tak, seorang ada dekat bawah tadi. Bawah. Aku mati kan tu. Masuk je. Ada seorang dekat bawah. Tak buka ni. Okay, mati. HQ captured. Eh, ni dah habis. Now, be office. Okay. New location
Tanah lagi. Jom ada ke atas eh, diorang sampai atas. Oi, what the hell, this R3K7 tak mati oi. Tembak tak kena, no X. Tau Charlie. Alah. Eh, jangan tau. Dekat pom bus, dekat pom bus. Enemy at Charlie dah. They're catching up. HQ at, move to secure. Enemy on the HQ, get over there. Enemy personal radar in the air. Okay, yeah, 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 yeah. They're capturing the HQ, go! HQ lost! So if any standby to run the alpha, ground floor. Atas, atas, look at atas. Oh, they're making trophy. Next one. Is it? Oh, office. Next one is office ni alpha, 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 go alpha, go alpha. So last time alpha, so office. Okay, office. Dekat alpha, dekat office. Ya. Tak tahu ah. Office bawah. Diorang, diorang dekat alpha lah. Diorang dah ada dekat alpha. Okay, my side, my side, my side, my side. Aku dekat atas lah. Aku dekat atas. Aku dengan Buji kat sini ya. Buji jaga tangga. Oh, bravo situ pula. Tutup pintu lah. Tutup pintu lah. Aiman on top of you, the white container. Enemy. Buji jaga, jaga, jaga pintu Buji. HQ active, move to secure. We're taking the HQ. Opposite you lah ni. Ya, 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 aku baring, aku baring, aku baring. Stay alive. Stay alive. Tangga, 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 tangga. HQ contested. Oh, banyak tak? Atas, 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 main apa? Atas, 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 ada dah. Mari muka satu. Oh, dua orang. Oh, dua orang. Tak ada bom ke tadi, Ras? Ha? Tak ada bom ke? Haa, ni apa? Dia tembak tong gas. Dia reset or alpha? Office, office. Standby office. We're upstairs, office. Enemy UAV over here. Yeah, oh, we're downstairs. Alpha. Downstairs, downstairs office eh. Office, office. Yeah, downstairs office eh. Oi! What? How did that guy survive? EOD. Oh. Enemy inside. Objective. Oi! Sorry, sorry. Kau tembak ke lima aku? Kau kat office already. Alah, kau kat tembak. Eh guys, don't use the mic lah, susah lah. Cannot get in. Yeah. Nak pro, boleh ke? Use sini. Use Semtec or something lah. Oh shit, man. Secure the HQ, stay alive. Berarti kena, kena trofi. HQ enemy on the HQ. No reinforcements available. Masuk kat C. Disable the HQ, reinforcements inbound. C atau E. Next HQ up in tank. Get friendly care package. Sampai so, ah, dah hard you go alpha, I'm at Jali already. I also ke Jali. Aku takut dekat ni lah, office second floor. Office second floor. Ya, yeah, office second floor. Ya, yeah, second floor, second floor. Oh fuck. Zal, be careful, downstairs. Personal radar in the air. Tak nampak dah hilang. Dia lari ya. Dia boleh pulang ke lari. Around the corner, the left door. Dah, dah, dah. Dia dah dekat lah. Ada lagi, tak kan? Oh, sekejap. Lah, dia orang dekat ni, dekat warehouse. Dia orang dekat warehouse.
Ada orang datang. Ada orang datang. Eh. Trophy, trophy, trophy. Kena dulu dong. Stay alive. Macam mana aku mati siot tadi? I don't know how I aku baru datang. UAV entering the AO. HQ contested. No reinforcements available. HQ contested. UAV is being RTB for resupply. Oh, I'm man on the road. Damn, I was near you. Full man. Textbook. Baru puji terkena. Wah, dia orang pun banyak. Bunuh member sendiri. Bravo. Oh, smoke stack. Yeah. Ambil, smoke stack. Aku panggil atas smoke stack tu rocket lah. Oi. Eh, Allah, aku ingatkan aku pakai ni. Aku tak, aku ingatkan aku pakai. Aku pakai sim, apa? Steam, steam. Ya, enemy tembak. I think yellow house lah. Oi, they want smoke, was mine. Dia orang kat apa yellow house. Yellow building. Yellow building now. Ah, belakang. Yellow building down. Enemy ada smoke set. Alah, dia orang kat bawah dah. Hey, what the hell? Hey, office. Enemy UAV overhead. Allied cruise missile. We've got a UAV on station, ready for flyover. Enemy at the office. Hey, I'm alone in office. HQ active, move to secure. We're taking the HQ. Friendly VTOL on station for... CP9, baby cow. Actually not. I thought you want the gear.